Orang wanita dah lahir boleh kau dak baca surah Kahfi ayat 10 terawal, 10 akhir boleh hukum dia kerana hak tu macam wirid dia misalnya. Tapi kalau satu surah tu tak boleh sebab ada ulama kata terlalu panjang surah Kahfi ni. Yasin boleh lagi. Cuma ada ulama dak silap ambo Abdullah Syurgawi sebut dalam gapo dia dalam syarah tahrir ke gapo dia dia kata boleh niat zikir bagi orang hik sekalipun sebut Al-Quran boleh baca. Tapi pendapat ni lemahlah. Terlalu panjang sangat. Maka surah Kahfi 10 ayat awal boleh. Itu sebagai wirid kita lah.